Pilpres 2024, TKI Malaysia. Ciki-ciki YouTube, Asik. Ini ialah proses mengundi dekat luar negara. Kafe Prabowo, kafe. Prabowo. Kalau macam ni boleh rakam, tapi pasal undi tak boleh. Sebab ini rahsia. Biasa undi kita tak boleh rakam. Macam ni boleh. Tapi masa undi tu kena rahsia tau. Orang itu mencium pas nyok tak boleh. Tak boleh. Aku status. Dan umurnya lepas undi semua. Dia awal dia tak ramai. Yang enggak nakal. Okay.